Ini Cina ra Carol kayak na yo. Mai cari nan sana pakai kore ding lah ya. Hong lain mana? Yang oh. Donya di jauh. Ang cari so thana ni sekarang orang mungkin jengkol lain mana? Dos tawo. Nah ada ang cari ni pai bo. Eh kau cepat kita bu. Ati ati. Dua juta pound orang tak ke? Top top pun payah. Hadi ba. Mak aku mau ni, ni kau nak risom kau mati bermama aku ke? Kau mau ni risom kau mana? Teraman baik ni, bin baik citra. Baik citra dah. Gudok tini masuk EKG rizak tini yok suk nak. Keju kacian sila sila yo bila tiket kacian. Korom keju kacian. Ko, nari masuk cakai ni bagai. Kau kau mulai cakai. Wag bubung nanya tango alu gudong di bawah kolajang. Amo kau itu tango. Amo kau bahan saya orang di bawah itu bahan song itu tango. Ang kolok liat tunggu nih. Mai tuk sa song ka. Song na tango mai song gaya ko. Aga mang sa borohin na tunggu nus nuk liat. Mang sa uang sa kapok sa tega sa nogo. Tega sa nogo sa arba song na. Kare musik sa. Oh ma. Musik sa kare yo. Tapi saya tahu mesti saya naik yang saya lihat orang kata bukti saya tahu ni yang orang mui rokok saya naik. Kalau kamu buih itu kan, kita mau kerol kan memang saya rokok kiri sah ni dah. Abu no. Ambil kemang sah. Kerol plus badde. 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 Ambil kerol sopaya aku. Kerol sopaya aku. Kerol sopaya kita orang naik tu ni orang. Mau terus saja kau mati saja aku kerap punya. Dua orang ni tu silang cuma. Jadi kerol pada hamsan. Kerol ni baca lah hamsan. Abu no. Asal buih bangga peramai. Baca kata baca kata baca apa kam sekarang. Tamung sa gupora teza mo karga. Hena mo kurta mo sele dano. Alis sele sugo hena mo. Eh ara hujak tau nak mo ibon mo ikam ko sa jeng sa. Kesau ko tam sele mo kesang ide sele po. Bukan ay style kaya na jom bot ini. Kero ni bagay. Biri masanan. Gupong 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 ni masanan bagay. Bilip negam kerep, bilip negam kerep. Ah, ni bilip negam kita nak kado pun dupu. Mak, kena. Ajin bilip deh, exam ni banyak banyak. Apa nak bilip ini? Yang nunggu ke? Dupu dupu negam. Siapa ni? Album kagam apa? Ang deh asumar, asum deh. Hey, bilip ini sih jangan nunggu kado. Angka oh bilip na, musawan ini. Apa dupu apa ni saya ni ya? Bilip negam kena lagi dah. Tunggu lagi di nara. Yang sini mulai jentok ye, ustaz senamui tunggu. Mana subscriber saya deh man, 150 kan subscriber. 150 mana? Subscriber. Ke? 150 ke? Yeah. Wah, beri kasih bang Hasan ini. Anu bukanya teknik saya dikira. Ini ni bagi mui sanggar itu kerja kat mama, nak nak keluarga pun mai. Oh. Wow. Hasan tak apa. Mozi aku ni bagus. Kau tangan kene, kau boleh bagus tu yang aku sih kau faham ya dek. Gaya yang kalah ni potong belah. Aku kalah tu masih. Saja, ikut bad deh boy. Ini ni bad deh. Hai, an bad deh deh. Ari ari, eh. Amen. Okay, there's a...
itu betul. Pantap pekya. Tapi ke saja nih kayak ralanya. Batin. Nak kembali. Tiga yang kek tu pejong baik. Baik kek tu pejong. Bar de boy kebin tengah sah. Yes. Kasih kini nanti sekolah lagi. Ada sorot. Ada bener deh. No, kebetulan jasmin cuma kebetulan. Kursus itu tharnai abul sin kheti bade nahi hai na hanya karna karna nasre birthday to you happy birthday to you happy birthday kayak apa kerap sih deh kerap yeah happy birthday saja ini mama
Tarsono. Subscribe Kerol manja gua ambo. Ambai aja terus.